Farid, maybe you can go to explanation. Yeah, terkejut syak. Farid? Apa? Maybe you should do the explanation. Aku rasa kau explain lagi better. No. You explain is very clear. I like. No. Full stop. Bagus. Kita kalah game lah, takpe. Ada chat. But depend on ni lah, katakan. Depend on how you kill, how fast you kill the enemy. And how fast cepat, you guys, them. Jangan banyak berbual guys. How fast shut the fuck up, boss. To your work. You know what I'm saying? Yes, boss, yes. I'm focusing. Eh, dia ni tak nak main apa? Alamak. Butuh lah, aku tak ada round. Sial betul. Fanatic tu. Ya, pare lah, go, suruh. Go. Jangan waste time, go. Eh, ni banking dia kat mana, bro? Tengah. Tengah sini. Shit, diorang dah cast. Demi enemy. Kau nak jemana ni, guys? Cepat kau diorang. Sebab eh, korang bilang aku tak nak suruh banking, korang bilang lah. Tak, kalau kau ada 5 kau just bank in, Danish. Kau ada 5 kau just bank in je, tak apa. It's okay, but clear the enemies ni dulu. As long as we bank in, it's okay, no problem. Amik. Korang bagus lah sih. Weh. Bank in. Negatif. Tak, aku cakap macam kalau Danish ada bank in. Okay. Aku ada satu je. Siapa pergi ambil aku punya mod ni? Okay, banking. Shit, diorang dah masuk. Okay, aku ada 14, sial. Guys, cepat. Okay. Adik, tempat yang sini belum habis bunuh enemy semua. Roger, coming over. Tempat merah. Coming over. Aku dah ambil satu ni. Oh, dia tu lost 12 mode saya. Baik apa. Okay, next checkpoint. Go. Macam mana sial kau baca? Tu dekat, boleh tengok dia punya diamond merah tu. Aku dah cakap apa diamond merah tu. Yang tadi tu aku bilang kau kan diamond merah tu. Kau ikut diamond merah tu je. Tak, macam mana kau baca ni? Dia lost the checkbox, the checkbox. Bottom left. Checkbox je, kat bottom left je. Dia hilang 12 padan muka je tu, confirm geloju. Oh shit, rounds. Dia masuk, semua cabut. Okay, cabut. Semua dalam bilik ni dengan aku. Mereka, aku nampak kau. Kita clear the enemy dulu. Confirm dia datang tempat kita eh, confirm. Aku nak mati, Eh, please, aku nak mati juga, please, jangan mati. Tak, jangan fokus on tu, fokus on enemy. Dia masuk, dia datang. Nenek, aku nak rebak. Allah je bunuh aku, pandai. Dah tak bunuh aku, nasib baik. Dia tak akan masuk lagi, Eh guys, aku nak mati. Okey, tak apa. Kasi aku collect. Go. Collect. Okey, bank in. Dah cukup, bank in. Aku ada lima. Guys. Masuk. Tolong aku guys, aku takut. Fuck, bros. Okey, Danish. Kau tether nanti. Eh, aku punya mod masih ada kat dalam aku. Dari mana bro? Dah. Bang in.
Kau bilang aku tender mana? Tender bawah je. Sebarang. Kawan kita tak masuk kan? Dah. Danish. Okay, tender sekarang. Tender je. Then focus on wizard. Focus on wizard. Shit, ini lah. Eh, aku tak ada wrong. Macam sial lah. Aku tak boleh tembak lah. Dah. Guna wizard dulu. I'm focusing on the wizard. Bro. Aku mati. Danny, jangan diri tengah. Okay, aku dah revive. Aku tengah ni. Adik, tak mau revive aku. Aku boleh revive sendiri. Danger pergi tengah. Jangan, revive is not the priority. Jangan. Kau kena stay alive. Ni, wizard bottom left. Fuck my life, man. Motherfucking. Wizard on the left side, guys. Let's go. Aduh. Siapa dengar aku ni? Danny, bukan bunuh tu dulu, Danny. Ayai. Abi, kacau siapa? Kau kena bunuh yang terbang tu dulu. Aku dah bilang tadi. Kau kena bunuh yang terbang. Ada dua ekor tu dekat sebelah bawah. Ni tu yang kacau dulu, Ni, bawah ni. Allah, bo, aku tengah fighting, bo. Can calm down, not? Okay, kau punya kat mana? Kau punya wizard, kau bilang lah. Aku baru keluar ni. Aku tengah nak shooting ni, je nak mati. Yelah, I mean, where? Kau bawa beranak nak shutter, jam shutter, number 3. You don't fight alone. Kalau tak boleh itu, kau bilang kita. Kita boleh tolong. Ya, keluar. Lagi satu wizard masih hidup. Enemy ada, enemy. Focus on enemy. Mana wizard dia, ya Allah? Bottom. Dengan ni. Okay. Aso, okay, dah. Dah mati? Dah. Aduh. Dah mati ke belum wizard dia? Dah, positif. Okay, melting point sekarang, melting point. Danish, kau tak ada ni kan? Tak ada dah. Mana okay, ni? Aku tak nampak dia lah. Boss yang ni. Allah, dia pergi invisible, motherfucking. Kita kalah. Farin, kau nak kena melting point dia sekarang. Once kau hidup, kau melting point dia. Kau nak kena melting point dia. Aku jauh. Cepat, aku dah distract dia sekarang. Cepat. Aku tengah lain. Sabar. Aku pun tengah distract dia ni. Okay, now. Melting point. Dah? Dah, now! Kau tengok, dia melt tu. Kau tengok. Nampak tak? Farin, kau ni melting point penting. You need to get on point that melting point. Okay. Kau ni melting point penting. You need to, you know. Nak sing. Farid, kau betul tu penat Farid. The problem is I'm the melting point is with me. That if I never do, then the thing is we will lose. So it's like dia macam boostkan kau punya damage. I understand. Dia penting. That's why tadi aku nak pergi tapi tak nampak dia invisible. I can't see. Bro, takkan kau tak nampak dia tu. Okay, bro, stop judging me. Don't judge me. Don't judge. Stop judging. This how me and Shower play, Danish. Okay, so get used to it. We are like motherfuckers, you know. Nak bunuh ogre ni. Ogre dia teleport. Aku block. Farid, jangan bunuh seorang Farid. Jangan kita lah. Apa kau? Aku tengah block lah. Hello. Masih siang lagi. You don't block jangka. Masih siang lagi. Chill. Guys, aku stuck. Jangan gaduh, guys. Ada ogre lah. Tahu. Bunuh ogre dulu. Ada dua ogre dalam tu. Ada dua ogre. Roger. Okay, roger down. Dah? Ogre dah mati eh? Yes, positif. Shit, siapa sini? Boleh menang ni. Jadi tak boleh pakai ni yang power yang triangle eh? Apa kau? Kalau hold triangle. Farid, apa tu hold triangle super power eh? Bo, aku tengah busy bo. I cannot. Kau, aku nak mati ni. Uchibai, kanina. Thank you.
I'm going banking. Shawal, I'm helping you, don't worry. Okay, go, guys, aku ada, go. Aku ada go. Banyak, aku ada lima saya. No. Masuk, okay. No. Masuk. Danish, kau dah ada super kau ke belum? Dah. Okay. Hold kau main super. Bila aku suruh kau pakai, kau pakai. Jangan pakai lagi. Ada super. I want him to use the next round. Shooting auger. Auger down. Ada satu ke sebelah kanan. Roger. Auger down. Ambil. Auger down. Oh, what the fuck, man. Huh. Dia pegang banyak lah si kat situ. Baik lah. Aku dapat bunuh yang ada 9. Tengok dia tu hilang 9 mode, Farid. Roger. Aku nampak. Tak apa. Aku buy time untuk korang tu. Korang just bunuh enemy je. Banking. Farid, kau ada super? Negatif. 90%. Okay. Tak apa. Nanti Danish klikkan kau off nanti. Kau jangan mati je nanti. Sebab nanti Danish pakai super dia nanti. Okay, bang. Everybody bang. Okay, everybody bang. Okay. Cepat. Hide. Need to hide. Oh, guna yang ni dulu, dia keluarkan kuning. Tak apa. Oh shit. Guys, aku nak mati. Asal dia tu pakai super dia Farid, ambil dia punya apa, Farid. Okay, he's on the back. Dia kena sniping, on the back. Red building. Lari, aku mati. Aku nampak dia. Mana which dia? Dalam building. Tingkat satu. Okay. Dalam building tingkat satu. Dengan bawah. Aku dapat. Okay. Pakai shotgun kau. Dia punya shield dah pecah. Pakai shotgun kau. Aku tak ada shotgun asal. Okay. Tak apa. Aku pakai hand cannon. Fighting the wizard inside. Dah. Dah. Okay, wizard down. Aku punya wizard down. Okay. Nak aku pakai super power tak? Jangan, nanti. Bunuh si invader ni dulu. Bunuh invader. Invader mana? Nanti aku tengah cari. Tu. Inside the building. White building. Where I died, white building inside. Tahu, Farid. Aku with him ni sekarang. Relax. Okay dah. T-back dia dulu bro. Jangan lupa. Bodoh. Okay, wizard dulu dah mati ya. Confirm Guys. Dah. Wizard. Okay, Danish. Tether dia sekarang kat tengah tu. Tether je. Dah. Farid, melting point. Melting point sekarang, Farid. Sabar. Habis. Dah tak boleh buy time. Ah, fucking hell. Dia jalan. Relax. You miss. Tak apa. It's okay. Next round boleh melting point lagi, tak apa. Farid, obvious aku nampak kau miss tu. Dia bukan aku jalan. Aku tahu dia tengah jalan, aku miss. Ada invader. Tak apa. Ada invader, Farid. Kita settle invader dulu dekat tengah. I know. Orang ni. Dia pakai super. Dia pakai super. Farid, kau nak kena get kau punya melting point next, seriously. Kita kita kalah. Okay. Can don't pressure me, please. I'm blinded. Farid, dah hidup melting point. Tu enemy kat tengah. You can do this, Farid. Ni dia kat situ. Tu dia. Super. Now. Super sekarang. Danish pakai heavy kau apa yang kau ada purple punya engram ke apa? Purple ni weapon ke? Pakai semua kita habis. Dah. Kita nak habis cepat. Aku boleh masuk kita. Cepat guys, lagi sikit je guys. Aku mati. Lagi sikit guys. Cepat. Cibai motherfucker. Yeah, dia bunuh kau. Motherfucker. Habis, dia orang menang. GG. GG. Tak. Aku dah tak ada heavy lah tu tadi. Dia orang menang. Unless kau ni score tak ada ke? Tak ada ke? Tak ada. Tak apa. Dah memang dah habis. Dia orang menang ni game dia orang. Walah ni, aku tengah shoot. Tak ada orang shoot. Walah ni.
Aku nak tukar weapon lah. Disappointed tu suara semua. No, I was shooting. I thought you all shooting ma. Actually boleh boleh menang leo. I got my hand cannon. Tadi bro, aku tengah shooting tadi juga. We are all shooting the boss bro. Oh, kau nak jadi sok bay eh. Okay. Okay. Ni super tu ada multi point kan Varian? Settle dia dulu. Semua orang ada super. Standby, standby. Aku dah tukar shotgun dah. Bunuh wizard ni, wizard dengan aku kat bawah ni, dia masuk bawah. Ya, I saw. Shoot down. Boss attacking me. Dia tu asal pakai dia punya super wasted si dia tu. He got image. Wall. Aku down. Jangan. Chill. Kau tengok, dia punya shield is up back bila kau tak bunuh dia sama-sama. Okay. Dah. Okay. Tengok enemy pun dah settle. Ada satu witch datang aku. Invader. Bunuh. Aku ni assist. Bunuh witch dulu je. Aku ni assist. Alamak. Dalam bilik dengan aku. Dia tengah sedia di bilik aku. Dorang menang ni game. Tak boleh lah. Yeah. Actually kita boleh just tadi macam just straight away bunuh dia boss dia. Tak apa, aku try masuk. Tether. Tether rimbak Farid kau main point betul rimbak boss saja. Tak apa. We got no time ah. Okey. Aku rimbak mati, sekarang. aku mati. Kurang tether. Dah aku buy time korang ni. Aku buy time Farid. Dah. Mati point activate. Shoot. Alia, orang menang ah. Tak ada kerja lagi. Boleh. Never say never. Ada menang ah. Tak leh. Menang kan? Don't worry guys. Kitanya weapon belum update. Semua kita tiga-tiga ni weapon belum update. It's really hard. Chill. Confirm yang apa bawal nama dia lah tak tahu. Confirm dia reach aku sel. Because just now the first one I miss. Annoying fuck. Chill, tak apa.